saya mazhab Syafi'i. Itu bagi orang tak faham. Tapi bila faham, tidak ada mazhab Syafi'i, satu mazhab saja, mazhab salaf. Kita teruskan dulu. As-San'ani rahimahullah berkata, Salafi adalah penyandaran, penisbatan kepada salaf dan mengganut manhaj ataupun mazhab mereka. Siapa mereka? Sahabat, tabi'in dan tabi'ut tabi'in. Kalau ikut mazhab mereka, manhaj mereka, kita salafi. Dengan ini dikatakan sesiapa yang mengikuti manhaj salaf, saya katakan tadi manhaj jalan ataupun mazhab ataupun tariq ataupun sunnatun Nabi, bermakna sesiapa saja yang mengikut jalan, mengikut sunnah Nabi, mengikut sabil. Sabil siapa? Salaf as-salih dinamakan salafi. Jamaknya salafiyun ataupun salafiyin. Kalau seorang salafi, kalau dua salafani, kalau banyak salafiyun. Kalau belajar harfiah fahamlah ni ya. Manhaj salaf adalah manhaj orang-orang salafi yang berpegang kepada Alkitab dan As-Sunnah, berpegang kepada kitab As-Sunnah dan meninggalkan bid'ah. Itu sebab ahli sunnah wal jamaah banyak, tapi bid'ah dibuat. Cukup bid'ah dibuat. Tapi bila dikatakan ahli sunnah wal jamaah ada manhaj salaf, bid'ah akan ditinggalkan. Itu pentingnya manhaj salaf. Kita teruskan dulu. Kerana Rasulullah SAW berwasiat agar mengikut manhaj salaf dan bukan ahli bid'ah. Rasulullah SAW pernah wasiat supaya kita ikut manhaj salaf, tapi kita tak faham hadis tu. Kerana bukan orang Arab, maka kita kena fahamkan dulu. Semasa Rasulullah SAW berwasiat supaya ikut manhaj salaf, sahabat-sahabat ya, oleh kerana kesungguhan Rasulullah SAW tergambar di wajahnya, baginda ya, tergambar di wajah baginda, sehingga merubah suasana, menggegarkan hati dan mengalirkan air mata para sahabat. Ini menunjukkan peri pentingnya kembali kepada sunnah yang menjadi dasar manhaj salaf. Jadi sahabat bila dengar, ataupun sebelum Rasulullah SAW beri wasiat, Rasulullah mukanya berubah. Sahabat yang tengok goncang hatinya, sedih sangat, seolah-olah Rasulullah SAW nak katakan goodbye, selamat tinggal. Jadi mengalir air matanya. Apa wasiatnya? Itu kalau mak kita wasiat, bapak kita wasiat, kita tulis cukup dalam diary. Sampai masa, apa kata separuh orang tua, kalau aku mati jangan lupa sampai 7 hari bacakan apa? Bukan bacakan Kundur Yasin. Pegang si kawan tu, wasiat mak aku. Tapi wasiat Rasulullah SAW langsung dia tak pegang. Apa wasiat Rasulullah SAW? Usikum bitaqwallahi azza wa jalla was-sam'i wat-ta'ah wa in walla alaikum abdun habasyiyun wa innahu man ya'ish minkum min ba'di fasayara ikhtilafan katsiran fa alaikum bisunnati. Underline sunnah tu. Wa sunnatul khulafa'ir rasyidin. Underline juga khulafa'ir rasyidin. Sunnah khulafa'ir rasyidin. Al-mahdiin min ba'di tamassaku biha wa 'addu 'alayha bin nawazij wa iyyakum wa muhdatsatil umur fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin finnar. Fahami hadis ni dulu baru kita bincang habis-habis. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memberi peringatan kepada kami sehingga membuat hati kami gemetar, bergetar ataupun gemetar, dan air mata berlinangan. Tapi di sini tak ada berlinangan air mata ya, senyum aja. Kami berkata, wahai Rasulullah, seakan-akan ini wasiat perpisahan, maka berwasiatlah kepada kami. Baginda bersabda, aku wasiatkan kepada kamu agar bertakwa. Lihat takwa pertama, bertakwa kepada Allah dan sentiasa mendengar. Kena dengar betul-betul dan taat. Setelah dengar, taat. Itu tanda orang bertakwa. Tanda orang bertakwa pertama dengar, bila dengar dia taat. Walaupun yang memimpin adalah seorang hamba Habsyi. Sesungguhnya sesiapa yang hidup antara kamu selepasku akan melihat ikhtilaf yang banyak. Inilah waktunya. Selepasnya artinya panjang waktunya. Maka hendaklah kamu mengikut sunnahku. Saya katakan tadi apa arti manhaj? Di sini baru saya gunakan whiteboard. Saya katakan tadi manhaj. Manhaj. Apa arti manhaj? Antaranya sunnah. Betul tak? Kata Rasulullah SAW, coba lihat di sini. Sesungguhnya siapa yang, ataupun hendaklah kamu mengikuti sunnahku. Sunnahku manhajku. Sebab arti manhaj adalah sunnah ataupun sunnatul Nabi. Kemudian dan sunnah khulafa'ur rasyidin. Sunnah manhaj khulafa'ur rasyidin. Jadi kalau kita katakan apa itu manhaj, mana itu sunnah. Jadi sekarang disuruh kita ikut sunnah Rasulullah SAW. Jadi manhaj Rasulullah SAW dan manhaj para sahabat. Terutama sahabat adalah kibarus sahabat yang 4 khulafa'ur rasyidin yang mendapat petunjuk. Peganglah ia
dan gigitlah ia dengan gigi geraham. Gigi geraham. Gigi geraham dalam bahasa Arab dari taring sampai ke gigi geraham belakang, itu gigi geraham. Kalau depan ni tak kuat tu tak? Kalau saya kasih benda keras, kalau kasih syarif, depan tak boleh pecahkan. Mana yang boleh pecahkan? Gigi geraham. Gigit dengan gigi geraham mesti pecah. Sekarang kata Rasulullah SAW, bukan saja pegang masaka atau pegang, tamasak itu pegang benar-benar. Macam kita nak naik panjat tali, pegang betul-betul. Sampai kena tak pegang betul-betul, dia jatuh. Bukan pegang saja supaya jangan terlepas, gigit. Gigit bukan gigi depan, gigi geraham. Benar, bukan pegang saja kena gigit. Sekarang siapa yang pegang, siapa yang gigit? Tak pegang, tak gigit sekarang. Tinggalkan yang habis-habis. Jadi kita pegang lagi. Yang disuruh gigit apa? Manhaj. Itu tu. Disuruh pegang dengan dengan kuat dan gigit dengan gigi geraham. Aku peringatkan kepada kamu tentang benda-benda yang baru. Kerana setiap yang baru itu bid'ah dan setiap yang bid'ah itu sesat. Yang baru tu apa? Tuan-tuan, kita langkah sedikit tadi masalah. Ya, kalau dilangkah baru kita insya-Allah akan faham. Di buku surat berapa ya? Di buku surat 12 di atas sekali. Ya. Kalau kita ikut hadis yang lain, hadis ini juga sahih. Pernah Rasulullah SAW duduk dengan sahabat macam ni, tapi di atas pasir. Saking tawaduknya, bertawaduk, dia merendahkan diri, duduk dengan sahabat di atas pasir. Kalau orang sekarang nak duduk atas pasir, begitu. Taruh kapit merah tu, dia tak duduk, dia ambil ranting. Dalam hadisnya apa bunyinya? Khatta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khattan tawilan mustaqim. Rasulullah SAW menggaris satu garisan yang panjang dan lurus. Wa khatta an yaminihi khututan katsira. Dan menggariskan sebelah kanannya garis-garis yang banyak. Khututan katsira. Khat katsira artinya banyak. Khat satu, khututan banyak. Wa an yasarihi khututan katsira. Dan sebelah kirinya garis-garis yang banyak. Apa kata Rasulullah SAW? Ala kulli sabilin, atas jalan-jalan ini, ala kulli sabilin syaitanun yad'u ilaihi. Atas jalan ni, jalan ni tuan-tuan, ini manhaj kita tak? Ini manhaj kita. Sebab ini sirat ataupun manhaj ataupun sabil. Manhaj, saya katakan tadi belum ada sunnah. Yang kedua maknanya sabil. Kalau sabil ya, jalan. Bila Rasulullah SAW menulis satu ataupun menggaris satu garisan yang panjang, katanya hada sabili, hada sabili, ini jalanku yang disabil. Apa arti sabil? Manhaj. Seolah-olah Rasulullah mengatakan inilah manhajku, panjang lurus satu. Tetapi di samping manhaj Rasulullah SAW ada manhaj yang banyak. Manhajnya banyak, ke kanan dan ke kiri. Kalau orang bermula di sini lah ya, kalau dia ikut terus kemana dia pergi jauh, dia akan lari daripada manhaj ni. Begitu juga yang kiri ni, kalau dia dah mula ikut ni, dia akan pergi lebih jauh terus. Kalau diteruskan, sebab dia bukan gini. Kalau gini sealiran, tapi dia ke kanan dan ke kiri sebagai manhajnya. Kemudian apa disebut di sini? Setiap jalan ini ada syaitan yang mengajak ke neraka. Oh, kamu faham? Hadis kedua, ala kulli sabilin syaitanun yad'u ila an-nar. Atas jalan-jalan ni yang ke kanan dan ke kiri, ada syaitan mengajak ke neraka. Di hadis yang lain, atas manhaj yang ke kanan ke kiri ni, ada syaitan mengajak ke neraka. Kepadanya dan ke neraka. Satu hadis kepadanya, satu hadis ke neraka. Mungkin manhaj, bukan mungkin, manhaj ini seperti apa dia? Mu'tazilah. Mungkin Asy'ariyah. Tahu Asy'ariyah? Ataupun Asy'ariyah. Mungkin Jahmiyah, ya.